Okey, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sebelum tu boleh tahu siapa nama? Okey, saya Latifah. Latifah. Masita. Sita. Wan? Saya Norma. Norma, cantik-cantik semua nama macam orang dia. Ha, okey. Nak tanyalah, hari ni merupakan hari first time datang Wadi Hana ataupun dah pernah datang? Untuk saya first time. Okay. First time. Saya pun first time. Okay, first time. So first impression bila datang Wadi Hana macam mana? Happy sebab saya rasa environment dia cantik. Okay. Mm-hmm. Environment cantik. Mm. Okay. Puan? Okay. Cun. Cun. Puan? Okay. Tempat yang selesa. Tempat yang selesa. Okay. Tadi kita cerita pasal environment. Macam mana pula dengan makanan yang puan-puan makan dekat Wadi Hana ni? Saya rasa makanan terbaik. Makanan terbaik. So far, terbaik lah. Maksudnya sedap. Sedap rasa. Okay, nak tanya pula pasal servis dengan kita punya tim macam mana? Layanan saya rasa amat mesra. Okay. Friend maksudnya friendly. Daripada siapa tu tadi ketua? Leader, vice leader. Dan juga daripada kru sendiri nampak kemasaan tu ada. Okay, bagi puan pula macam mana puan? Sama juga. Okay, sama juga. Okay, tiga-tiga kita tanya sekaligus kan. Okay, wakil daripada puan ni, saya nak puan bagi satu perkataan yang melambangkan Wadi Hana. Satu perkataan macam eksklusif. Selesa. Eksklusif. Eksklusif. Okay, daripada 5 bintang bagi berapa puan? Bagi 4. 4. Puan? 4. 4. Sama 4. Okey, terima kasih. Selamat menjamu selera. Maaf mengganggu.